warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sekali lagi kita dapat bersama pada malam ini dalam siri pengajian kita. Kita masih lagi berada pada petikan 208 dan 212. Jadi yang terakhir kalau tidak silapnya, kita berada pada ayat 212 daripada suratul Baqarah, di mana Allah Ta'ala telah menyebut bahawa dihiaskan bagi orang-orang kafir, yakni orang-orang yang tidak beriman, akan kehidupan dunia. Dan mereka, yakni orang-orang kafir itu, mempersenda-sendakan orang-orang yang beriman. Tetapi di sisi Allah Ta'ala, orang yang bertakwa, yakni orang yang beriman dan orang yang bertakwa itu berada di atas mereka, yakni di atas orang-orang yang kafir pada hari kiamat. Dan Allah Ta'ala memberi rezeki kepada siapa yang ia kehendaki, tanpa hisab, tanpa kira-kira. Jadi itu apa yang dinyatakan, mafhum atau maksud daripada ayat 212. Saya akan menyebut apa yang terdapat dalam kitab ini dulu. Namun orang-orang kafir sangat cinta kepada dunia sampai-sampai mereka mati-matian mengejarnya. Mereka sangat terpesona dengan keindahan dunia dan mengutamakannya atas segala sesuatu, termasuk atas kenikmatan abadi yang disediakan Allah di akhirat. Sebab mereka tidak beriman benar-benar kepada akhirat. Kemudian mereka mengikuti penakwilan-penakwilan dan angan-angan kosong yang terbetik dalam benak mereka. Jadi yang pertamanya Allah Ta'ala sebut pada ayat 212 ni, zuyyina lilladzina kafarul hayatud dunya, dihiaskan bagi orang kafir akan kehidupan dunia. Jadi kenapa orang kafir, orang yang tidak beriman tadi, sama ada mereka itu kafir daripada golongan ahli kitab. Siapa mereka golongan ahli kitab? Iaitu golongan Yahudi dan Nasara. Dan yang kedua, golongan musyrikun yang menyembah berhala. Mereka yang menyembah berhala, patung dan lain-lain lah, bintang, matahari, bulan, pokok kayu, atau menyembah makhluk manusia itu sendiri, menjadikan Tuhan yang lain daripada Allah Ta'ala. Jadi mereka ini Allah Ta'ala menyatakan sifat mereka yang sangat sayang, yang sangat kasih kepada kehidupan dunia ini, kejar, yang sangat kejar sangat kepada kehidupan dunia ini, sehingga
mereka sanggup tinggalkan nikmat yang lebih kekal, nikmat yang lebih baik yang Allah Ta'ala sediakan untuk manusia ini di mana? Di hari akhirat kelak. Bila mana manusia mati kemudian dihidupkan semula, akan dihitung, akan dihisap, kemudian di sana ada nikmat syurga, ada azab neraka. Jadi perkara-perkara ini sama ada golongan ahli kitab Yahudi dan Nasara, rasul-rasul mereka sudah sebut. Bukan rasul-rasul mereka tidak sebut. Rasul-rasul, nabi-nabi mereka wayak dah, beritahu dah, dan mereka diturunkan kitab kan kepada mereka ini. Dan begitu juga golongan musyrikun, khususnya musyrikun Mekah, kerana dalam konteks Al-Quran ini diturunkan kepada mereka kan secara khususnya. Mereka juga diperingatkan oleh Nabi SAW tentang perkara ini, bahawa di sana selepas kematian ada soalan, ada pertanyaan kan. Nabi sebut dah syurga begini, neraka begini, orang yang masuk syurga ni begini-begini sifatnya, orang yang masuk neraka begini-begini sifatnya. Mereka tahu, bukan mereka tak tahu, tapi mereka lebih mengutamakan kehidupan dunia. Kenapa? Kerana mereka terpesona, dihiaskan datangnya syaitan-syaitan. Syaitan ini memainkan peranan, menghiaskan kepada mereka khususnya akan kehidupan dunia. Kalau kita tengok bukan saja orang kafir, orang yang Islam pun kan, yang Islam mengucap 2 kalimah syahadah pun syaitan datang juga untuk menghiasi mereka. Tunjuk bahawa dunia ni comel, dunia ni begini-begini. Jadi ada juga mereka yang terpengaruh kan? Mereka yang terpengaruh. Tetapi Allah Ta'ala sebut pada ayat 212 ni secara khususnya orang kafir kan? Yakni orang kafir. Kenapa? Sebab orang yang beriman, yang sebenar-benar beriman, mereka tidak akan tertipu kan? Tidak akan tertipu, khususnya merujuk kepada golongan yang mengikut nabi-nabi kan? Khususnya dalam konteks Al-Quran, iaitu sahabat-sahabat yang pengikut-pengikut Nabi SAW. Bagaimana mereka telah mengorbankan harta benda mereka dan juga mengorbankan nyawa diri mereka untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala ini. Baik hak miskinnya, baik hak kayanya, semuanya telah meletakkan keadaan yang menunjukkan mereka mengutamakan nikmat yang lebih kekal, nikmat yang lebih abadi, di mana iaitu di hari akhirat ketika mereka akan masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi benda ni, sifat ni tak ada pada orang yang kafir tadi, sebab mereka tidak ada akidah yang sungguh-sungguh kan. Walaupun ada akidah seperti golongan ahli kitab kan, mengaku beriman kepada Allah, juga mengaku beriman kepada hari akhirat, tetapi penyelewengan berlaku kan. Penyelewengan banyak berlaku. Sebagaimana pada ayat yang sebelumnya, yakni ayat 211, Allah Ta'ala tanya dah, sal bani Israel kam atainahum min ayatin bayyinah. Tanyalah wahai Muhammad kepada Bani Israel, golongan ahli kitab inilah, berapa banyak dah yang Allah Ta'ala bawa datangkan ayat-ayat, tanda-tanda yang sangat jelas, yang sangat terang benderang, lebih pada matahari lagi kan, melalui nabi-nabi dan rasul-rasul mereka kan? Tapi mereka tidak mau beriman juga kan. Dan begitu juga sehinggalah datangnya nabi yang terakhir, nabi kita sallallahu alaihi wasallam, walaupun mereka sudah pun tahu bahawa Muhammad ini nabi, Muhammad ini rasul, melalui kitab-kitab mereka, tapi mereka tak mau beriman juga. Sebab apa? Mereka juga tertipu kan. Tertipu kerana penyelewengan-penyelewengan yang dilakukan oleh golongan rahib-rahib, pendeta-pendeta mereka, yang mana mereka lebih percaya omongan-omongan, dakwaan-dakwaan yang dinyatakan oleh rahib-rahib dan pendeta,
sehingga mereka meninggalkan kitab mereka, sehingga mereka tidak sanggup untuk beriman dengan Nabi akhir zaman, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang keduanya, selain daripada sifat mereka yang lebih meletakkan kebendaan dan keduniaan, yang kedua, dalam masa yang sama juga mereka mempersendakan orang-orang yang beriman. Wa yaskharuna minal ladina amanu, dan mereka mempersenda, menghina, mengejek orang-orang yang beriman. Kalau kita tengok di Mekah, bagaimana orang-orang kafir musyrikin Mekah mengejek orang-orang yang beriman, khususnya di kalangan orang-orang yang mustad'afin, golongan yang lemah, golongan yang lemah ini kan, yang miskin. Tapi ada juga di kalangan orang yang kaya yang memeluk Islam. Ada juga kalau kita tengok antara sahabatnya, Suhaib Ar-Rumi, dan Suhaib bukan Suhaib Ar-Rumi, Suhaib Ar-Rumi tu orang Rom, apa seorang pemuda tu pakai minyak wangi sedap tu, apa nama? Minum air dululah kan. Nama apa bos kita? Mus'ab ke? Allahumma salli alaihi. Lupa pula kan. Suhaib bukan, dia orang Rom, Suhaib Ar-Rumi. Mus'ab kan, kau tak silap saya kan. Dia seorang pemuda yang hebat daripada keluarga yang berada kan, mak kaya, mak bapak kaya, pitih banyak, harta banyak, tapi sanggup tinggalkan segala kemewahan kekayaan dia kan. Kalau dia kekal bersama dengan ajaran datuk nenek moyang mereka yang menyembah berhala itu, sudah tentu dia akan mewarisi harta yang sangat banyak kan, kebendaan yang sangat banyak, harta yang melimpah ruah kan, tetapi sanggup dia tinggalkan, sehingga ibarat tidak ada apa lagi baginya kan. Kalau dulu perfume tu paling mahal sekali lah kan, perfume paling mahal. Jenis apa kau hari ni perfume paling mahal? Wallahualam lah kan. Jenis apa tu Imam? Kita pun dak rajin beli kan, hak mahal-mahal beli juga. Hak paling mahal habis kuat 3-40 riyal kan. Kalau sebotol 40 riyal, ambil 3 botol 100 riyal. Tu pun nak rasa wangi sangat dah kan. Ni hak 400-500 ribu tak tahulah ada ke tidak. 300-400 rasa ada dah. Kita dengar gitu kejut perut kata. Ya. Pensang berdiri orang kata. Pensang berdiri rebah rasa. Mahal sangat. Kan. Tak apalah. Jadi itulah sahabat tadi Mus'ab ini kan, seorang yang pemuda yang hebat kan, yang kaya dulu, tapi kalau dulu wangi, sekarang tak wangi dah. Tapi taklah kata busung kan. Mana nak beli minyak wangi mahal ni tak ada pitih dah kan. Mana sanggup meninggalkan. Itu. Tapi hak banyaknya peringkat awal itu kita tengok hak yang lemah-lemah kan, di kalangan hamba, mereka yang tidak berharta. Jadi mereka yang seumpama inilah yang dihina, diejek, dipersenda-sendakan oleh orang-orang kafir tadi kan. Dan begitu juga di Madinah pun gitu juga. Bahkan ayat ini bukan setakat memberi kefahaman apa hak ada zaman Nabi saja. Yang sifat orang kafir ini sampai hari kiamat, mereka akan mempersendakan orang yang beriman kan. Sampai hari kiamat. Macam-macam cara mereka nak pijak, nak lenyek, nak macam-macam lagi kan, kepada orang yang beriman ini sampai hari kiamat. Itu. Tapi bukanlah bermakna kita tidak boleh buat baik kepada mereka kan. Dah kita tahu dah, Allah Ta'ala sebut dah ni dalam Quran, bahawa mereka ni mempersendakan kita gini, kita buat baik, buat apa benda boleh buat baik, bukan tidak boleh kan. Ada kadang-kadang yang kita boleh berbuat baik kan, kepada ibu bapa. Kalau seorang tu dia Islam beriman, mak ayah dia kafir, Allah Ta'ala tidak larang untuk membuat kebajikan kepada mereka kan, berbuat baik. Walaupun dia pergi balik ke rumah mak ayah dia pun yang tidak beriman tadi, dia tetap diajar, dituntut oleh Islam untuk melakukan kebaikan kan. Bukan balik kata pergi lawan mak ayah dia, tidak. Dia boleh tunjukkan kebajikan dan kebaikan yang untuk dia buat kepada ibu bapa dia tadi, selagi mana tidak
membawa orang kata syirik kepada Allah Subhanahu wa taala kan. Jadi kalau sekiranya ketika itu mak ayah dia suruh melakukan syirik, sembah berhala, meninggalkan ajaran Islam ini, atau boleh nak taatlah ketika itu. Tapi buat baik dari sudut kemanusiaan diajarkan oleh Islam ini. Jadi itu yang kedua yang Allah Taala sebut, mereka menghina dan mempersendakan orang-orang yang beriman tadi. Tetapi di sisi Allah Subhanahu wa taala, bandingan orang kafir tadi, walaupun mereka dihiaskan dengan kehidupan dunia dan kadang-kadang kita tengok mereka ni kehidupan lebih baik daripada orang Islam dan beriman itu kan. Kadang-kadang kita tengok begitu. Apakah mereka lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala? Tidak sama sekali. Jadi ayat ni Allah Taala nak memberi satu khabar yang gembira, khususnya kepada nabinya, kepada pengikut-pengikut nabi, yakni sahabat-sahabat radhiyallahu anhum itu. Kamu kena ingat kan, walaupun kamu diejek, walaupun kamu di itu di ni, kamu berada dalam keadaan yang kesempitan, berada dalam keadaan yang susah, mu ikut nabi ni jadi susah, yang tinggal belaka itu dan ini dah apalah, kamu kena ingat walladzina taqaw fawqahum yaumal qiyamah, bahawa orang yang bertakwa itu berada di atas mereka pada hari kiamat kelak kan. Kalau kita lihat tengok sedikit di sini pada ayat 212 tu Allah Taala sebut walladzina taqaw, dan orang-orang yang bertakwa. Sebelum daripadanya pada permulaan ayat 212 Allah sebut, sebelum pada tu berkenaan dengan orang yang beriman kan, wa yaskharuna minalladzina amanu, dan mereka mempersendakan orang-orang yang beriman kan. Kemudian Allah Taala sebut walladzina taqaw, dan orang-orang yang bertakwa. Patutnya kalau ikut kaedah dan lebih logik kan, yang lebih dekat dengan apa disebut sebelum daripada itu, walladzina amanu lah kan. Jika dibuat perbandingan, kerana Allah Taala sebut perbandingan sebelum tu dalam ayat 212 ni orang kafir kan. Zuyina lilladzina kafaru, kafaru tu orang-orang yang kafir. Kemudian yang kedua alladzina amanu, orang yang beriman kan. Jadi manakah yang di sisi Allah sebenarnya lebih baik kan. Tapi Allah Taala sebut walladzina taqaw, dan orang yang bertakwa. Sedangkan sebelum tu disebut hanya orang kafir dan orang yang beriman. Kemudian ketiganya Allah Taala sebut orang bertakwa. Jadi mana patutnya salah satu daripada dua tadi, sama ada yang kafir ataupun yang beriman. Itu sepatutnya. Tetapi inilah dia dari sudut bahasa Arab dan kaedah kan. Jadi kadang-kadang berbeza kalimah kan, dia memberi makna yang lebih dalam, memberi makna yang lebih luas lagi kan. Jadi walladzina taqaw, kenapa Allah Taala sebut walladzina taqaw fawqahum yaumal qiyamah, orang yang bertakwa. Bukan Allah sebut orang yang beriman. Kalau orang yang beriman bermakna orang yang beriman berada di atas mereka, yang ini lebih baik kan, lebih baik di sisi Allah, lebih tinggi kan, dimuliakan di sisi Allah pada hari kiamat. Tapi orang yang bertakwa, ini menunjukkan bahawa kalau beriman sahaja kan, beriman saja, Islam beriman kan, boleh disebut beriman, mana Islam lah kan, dari salah satu sudut. Kalau kita ngaji dari sudut tauhid atau akidahnya, Islam itu dengan iman dia ada beza kan, dia ada beza, makna yang berbeza. Tetapi dari satu sudut apabila disebut, dia memberi makna yang sama kan. Apabila disebut Islam, maknanya dia beriman. Bila disebut beriman, maknanya dia Islam. Dari satu sudut yang lain. Tapi pada asalnya dia memberi makna yang berbeza. Itu kita kena faham. Kemudian sebut bertakwa tidak sebut beriman, ada sebab rupanya. Kenapa? Sebab bila orang kalau beriman sahaja, kalau tidak bertakwa kepada Allah Ta'ala, belum tentu dia juga selamat kan, belum tentu dia juga selamat. Memanglah orang beriman lebih baik daripada orang tidak beriman, tetapi beriman tanpa ada
unsur-unsur takwa kepada Allah Ta'ala, dia belum tentu boleh selamat kan. Jadi Islam beriman tapi tidak beramal soleh. Kerana bertakwa, takwa itu dia menunjukkan kepada orang yang Islam, mukmin dan beramal soleh. Apa makna beramal soleh? Beramal yang amalan-amalan yang disuruh oleh Allah Ta'ala dan meninggalkan amalan-amalan yang diteguh oleh Allah Ta'ala. Itu makna takwa. Di satu sudut yang kita tahu dah lah kan, ulang semula kan. Ulang semula sebab kita dengar sok moda, belajar sok moda ni takkan dah tahu kan. Bukan dah tahu tapi kadang-kadang lupa kan. Lupa dah. Ke mana tuan muda? Ke dah lupa? Saya pun lupa kan. Jadi takwa itu dengan makna imtithalul awamiri wajtinabun nawahi, iaitu melaksanakan segala titah perintah dan meninggalkan segala larangan. Itu takwa. Jadi Allah sebut orang bertakwa dengan makna dia itu sudah tentulah Islam, dia sudah tentulah beriman dan beramal dengan amal yang soleh kan. Walladzina amanu wa amilus solihat. Beberapa ayat dalam Quran di tempat yang lain Allah sebut dan orang yang beriman dan beramal dengan amal-amal yang soleh kan. Itu merujuk pada mereka yang bertakwa. Jadi sebab itu kenapa Allah Ta'ala sebut walladzina taqaw, dan orang yang bertakwa Allah tidak guna kalimah walladzina amanu, dan orang yang beriman. Itu dari sudut ilah alasan kan, atau kenapa mengapa Allah sebut begitu. Kemudian Allah Ta'ala sebut di akhir ayat ni, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, dan Allah Ta'ala memberi rezeki kepada siapa saja yang ia kehendaki bighairi hisab, tanpa hisab kan, atau tanpa jalan yang disangka-sangka. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi rezeki dari kurniaannya kepada siapa pun yang dikehendakinya, meskipun ia orang kafir dan fasik. Dan dia membatasi atau menyedikitkan rezeki bagi siapa pun yang dikehendakinya, meskipun ia orang mukmin yang taat. Jadi dari sudut kaedah ya. Tadi di akhir ayat 212 ni Allah Ta'ala kata apa? Dan Allah memberi rezeki kepada siapa yang ia kehendaki tanpa hisab kan. Itu. Apa maknanya? Kalau dia tu orang kafir sekalipun, orang jahat, orang fasik sekalipun, kalau Allah Ta'ala nak bagi kurniaan kepada dia, boleh tak? Boleh. Kan? Tak ada halangan, tidak ada hisab. Mana dari sudut keluasan yang Allah Ta'ala nak bagi tadi, tidak menjadi satu kesalahan kan. Kenapa? Kerana Allah Ta'ala bebas untuk memberi kepada siapa yang dia nak bagi. Tak ada orang boleh halang. Itu sifat Tuhan, sifat Allah Ta'ala kan. Dan sifat Allah sebagai Tuhan yang selayak-layaknya disembah kan. Tak ada orang boleh halang, tak ada makhluk boleh halang. Ya Allah, tak boleh bagi ke dia ni, dia jahat ni, dia jahat sangat ni kan. Tidak boleh kan. Dari sudut individu, dari sudut perseorangan seseorang tadi, Allah Ta'ala nak bagi, itu hak dia. Walaupun orang itu, perseorangan itu dia kafir, dia kufur, jahat, setara mana pun, kalau Allah nak bagi keluasan, tidak menjadi satu kesalahan kepada Allah Ta'ala kan. Dan tidak menunjukkan Allah itu zalim. Apa bagi juga kan, tahu dah jahat gitu semua. Bukan makna Allah itu tidak adil, tidak kan. Bahkan inilah menunjukkan keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahawa walaupun mu lawan aku, walaupun mu tidak beribadah kepadaku kan, walaupun mu tak mahu jadi hamba kepadaku dengan sebenar-benar hamba, tapi aku tetap bagi juga kan. Itu menunjukkan keadilan Allah Ta'ala. Dan yang kedua, Allah Ta'ala, kalau sekiranya seseorang tadi Islam, beriman, baik kan, baguslah orang beriman ni yang beramal soleh sungguh-sungguh, tetapi
Kan kadang-kadang Allah Taala membataskan rezeki dia. Kan Allah Taala tak bagi secara perseorangan ini, Allah Taala sempitkan. Walaupun dia itu orang muslim, walaupun dia itu beriman, walaupun dia ahli taat kepada Allah Taala. Tapi tidak semualah, kan? Kerana ada juga yang Allah Taala bagi kehebatan rezeki tadi, kebendaan dunia ni Allah Taala bagi juga kepada orang Islam beriman pun. Tapi kalau sekiranya begitu, kan? Kenapa? Itu juga satu keadilan yang Allah Taala bagi, kerana setiap orang itu, kan, Allah Taala lebih tahu, kan, daripada orang tu sendiri, kan. Kita tak tahu. Kalaulah Allah Taala bagi lebih dan banyak Allah Taala bagi, mungkin kita akan jadi jahat. Mungkin kita akan jadi tidak taat, kan? Mungkin kita akan jadi fasik. Mungkin kita akan jadi lara. Mungkin kita akan jadi macam-macam lagi, kan? Jadi Allah Taala lebih tahu, maka Allah Taala beri qada yang terbaik untuk seseorang tadi, kan? Qada yang terbaik untuk seseorang tadi. Dan mungkin orang yang kafir yang tidak beriman tadi yang mendapat banyak itu, kerana di akhirat kelak dia tidak akan dapat apa-apa dah, kan? Baik secara mana di atas dunia ni dia tidak akan dapat apa-apa lagi pada hari kiamat. Tempatnya di neraka, azab semata-mata, kan? Azab semata-mata. Jadi sebab tu di atas dasar tadi Allah Taala bagi dia, kan, sebagai balasan. Mungkin dia ada buat baik, mungkin dia ada tolong orang juga, kan? Macam angka kentang orang panggil, kan, Cina kan, ke masuk Islam tak? Dok lagi ya. Harap-harap dia masuk Islam, kan. Jadi angka kentang tu di Kuala Lumpur sanalah, kan, dia banyak tolong orang. Contoh, kan, angka kentang orang panggil. Nama sebenarnya saya lupa. Jadi kebaikan ada yang dia buat tadi sebagai contoh saja, kan. Maka Allah Taala bagi tambahan nikmat rezeki, Allah Taala akan bagi orang-orang yang bersifat seperti ini. Ada Allah Taala bagi sebagai balasan kebaikan yang dia buat. Di atas dunia ni dia dapat, kan. Jadi sebab itu semuanya ini menunjukkan keadilan Allah Taala, kan. Dan sebagai orang yang Muslim beriman, seseorang itu dia tak boleh katalah, ya Allah, aku taat kamu ni lama dah, aku buat ibadah kamu banyak dah, apa aku ni jadi gini juga, kan, mepet dah kau semua ni, kan, warna ni, kan, tak boleh, kan. Jadi sebagai orang beriman dia tak boleh apa panggil, berputus asa, kan, seperti itu. Dan dia tak boleh mengadu seperti itu, kan. Bahkan dia kena redha, kan. Dan inilah keadaan sifat yang ditunjukkan oleh pengikut-pengikut Nabi SAW dulu, kan. Itu dia memberi rezeki secara berlimpah tanpa batas di dunia dan di akhirat, sebagaimana dinyatakan dalam hadis, ya bna Adam unfiq alaika, wahai anak Adam, berinfaklah, nescaya aku akan berinfak kepadamu. Jadi ini dalam hadis kursi lah, kan. Hadis kursi Allah Taala menyebut, hei anak Adam, mana kita belakalah, kan, wahai anak Adam. Bila sebut anak Adam, merujuk kepada semua manusia, kan. Melayu ke, Cina ke, India ke, Tamil ke. Tamil tu bukan bangsa India lah, bangsa Tamil tu benda lain. Apa lagi, Negrito ke, Semang ke, Jakung ke, apa lagi, macam-macam lah hok ada, kan. Bangsa-bangsa, umat-umat hok ada atas dunia ni, semua itu anak Adam, ya benar Adam, kan. Jadi dalam hadis kursi ni Allah Taala tak sebut ya muslim, kan, ya muslimah, kan, ataupun ya mukminah, tidak, kan. Wahai orang Islam, wahai orang beriman, tidak. Allah sebut ya benar Adam, wahai anak Adam. Mana termasuk belaka siapa-siapa pun. Itu kan. Sebab itu orang kafir pun termasuk, orang yang beriman pun termasuk. Jadi kalau orang kafir yang dia buat baik tadi, kan, dia bernafkah, kan. Sebab mana hadis ni, berinfaklah, nescaya aku akan infak kepadamu. Mana kalau orang kafir dia infak, membelanjakan kepada kebaikan, Allah Taala balas juga kepada dia, kan.
Orang yang beriman, dia berinfak, Allah Ta'ala balas juga kepada dia. Sebab itu janji Allah dah. Cuma qada itu kadang-kadang kita tengok bukanlah sama banyak kan. Maknanya bukan sama banyak kan. Qada tadi menepati apa yang terbaik untuk orang tadi. Itu kita kena faham. Dan dalam satu hadis yang lain Nabi bersabda, anfiq bilalan wala takhsha minallahi dzil arsy iqlalan. Berinfaklah wahai Bilal. Yang ni Nabi sebut kepada Bilal bin Rabah kan. Sahabat kita tahulah Bilal bin Rabah ni siapa, bukan banyak pitih pun kan, hamba lagi dah. Kan tidak memiliki harta yang banyak pun Bilal, tapi Nabi sebut wahai Bilal, berinfaklah kamu kan. Mana kalau seseorang yang sifat dia, kedudukan dia lebih pada Sayyidina Bilal bin Rabah, ni maknanya lebih lagi lah seruang tadi kan, saranang tadi tu lebih lagi lah. Kalau setara Bilal hok yang tak berapa ada pitih harta ni pun Nabi sebut begitu, Nabi sarankan begitu, maka orang hok kedudukan lebih pada dia lebih lagi lah kan, untuk menyahut saranang tadi. Jadi Nabi kata wahai Bilal, berinfaklah kamu secara terus menerus kan, dan jangan khawatir, Allah pemilik aras akan mengurangi rezekinya kepadamu. Jadi Nabi sebut infak bukan sekadar infak, tapi terus menerus kan. Kalau kita fikir nak pergi guana sokmo-sokmo ni, anak makan pun tak cukup dah. Kata mana gitu dah, kena nak pergi semua terus menerus. Kalau kata 6 bulan sekali boleh kira juga dah ke guna. Tu ni mana setiap bulan ni nak bagi ni. Kalau ikut akal kita memanglah dak berasa kena kan. Sebab apa? Sebab dah cukup kan. Bini minta pun kadang-kadang dah nak bagi, contohnya kan. Sebab apa dak boleh nak bagi tu? Sebab apa? Sebab memang tak ada sungguh. Kalau dak bagi tu sebab kedeku, itu dak betul. Kan? Ada juga bini minta dak bagi sebab apa? Sebab haji bakhil kan. Sebab haji bakhil bin lebih kedeku. Orang katalah, bukan saya kata, menakalkan saja kata-kata. Itu kan. Jadi hak tu dak leh lah. Kalau isteri minta bagilah kalau ada kan. Tapi kalau isteri pula jangan minta lebih-lebih ya. Siap agak ke suami ke guna tuan muda. Dah. Sebab orang kata orang puan ni kalau ikut area angin dia jangan naik tocang. Orang katalah, bukan orang dalam surau ni lah, orang kat luar kan. Itu. Tapi kita suami pula kalau ada lebih, apa salahnya bagi? Jangan jadi tak hidung masing kan. Itu. Jadi kalau setara macam Bilal pun Nabi sarankan supaya bagi berinfak terus menerus kan. Keadaan dia susah tu. Jadi kalau orang yang lebih mudah daripada itu, lebih lagi lah saranannya. Jadi Nabi kata kamu jangan takutlah, kerana Allah Ta'ala tidak akan mengurangkan. Walaupun kamu nampak kurang, adalah sumber-sumber tadi kan. Ini menepati apa yang Allah Ta'ala sebut di akhir ayat 212 tadi. Wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab. Mana bighairi hisab tadi kan, tanpa hisab tadi. Kita sangka kurang-kurang kan. Dok. Makna dok, tanpa hisab tadi ada jalan keluarnya yang Allah Taala akan bagi. Dengan demikian ada dua penafsiran bagi kata al-hisab yang terdapat dalam ayat 212. Kemudian tuan kitab menerangkan, menjelaskan apakah yang dimaksudkan dengan di akhir ayat 212 tadi, kalimah bi ghairi hisab kan, tanpa hisab, tanpa perhitungan. Pertama, artinya tanpa menentukan kadar ukurannya. Jadi yang pertama maksud Allah bagi rezeki kepada siapa hak dia nak, tanpa perhitungan, tanpa hisab. Maknanya ialah tanpa menentukan kadar ukurannya. Mana kadar banyak mana tu tak ada hak kalau Allah Taala nak bagi. Kan kalau dia nak bagi secepat, ya secepat. Kalau dia nak bagi satu lori. Kalau Allah nak bagi satu lautan, boleh tanpa hak, tanpa ada kadar dia kan. Ikut Allah Taala lah, bukan ikut kehendak kita. Kan kerana orang nak bagi itu Allah Taala. Kan jadi ikut Allah Taala, dan cara Allah Taala nak bagi tadi
Kan kalau kita orang beriman ini, Allah Taala bagi apa yang terbaik untuk kita kan. Apa yang terbaik untuk kita. Itu. Yang kedua maknanya itu adalah ungkapan kiasan tentang keluasan dan tiadanya penyempitan. Dan erti ini sama dengan erti yang terkandung dalam kalimah fulanun yunfiqu bighairi hisab, yang bermakna fulan, yakni seseorang berinfak banyak sekali. Itu. Jadi yang kedua adalah kiasan. Kiasan ni, kiasan tahulah kata-kata kiasan. Tanpa ada hisab, perkiraan, tanpa ada perhitungan, itulah dengan makna yang banyak sekali kan. Jadi maksud ayat tadi, dan Allah Ta'ala memberi rezeki kepada siapa yang ia kehendaki dengan sangat banyak. Itu makna yang kedua, dengan sangat banyak. Makna yang pertama tadi, Allah Ta'ala bagi rezeki dengan tanpa hisab, dengan makna apa? Tanpa ada had, kadar batasnya. Kan ukurannya banyak mana, tak ada had, tak ada kadar ukuran. Yang kedua dengan makna dengan banyak sekali. Itu kan. Kerana tanpa perhitungan adalah kata-kata kiasan kepada maksud yang sangat banyak. Itu dua penafsiran yang disebut oleh para ulama dalam perkara ini. Okey. Jadi habis di situ apa ni kan, huraian berkenaan dengan ayat 212, petikan daripada ayat 208 yang sebelum daripada ini sehingga ayat 212. Itu. Ada masa lagi tak? Kabir dah. Lagi kan? Tak susah kan? Okey. Kemudian kita beralih kepada petikan yang baru ya kan, walaupun tak boleh habislah malam ni kan, sebab masa dah di akhir. Tu. Jadi kita tengok kepada ayat seterusnya, iaitu ayat 213 ya. Jadi dalam petikan baru ni dia ada dua ayat, 213 dan 214. Saya cuma akan baca satu dulu sebab saya tahu dah satu ni pun tak dah habis, kena sambung lagi lain kali. Saya baca dulu ayat 213. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kana an-nasu ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fihi وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Ayat 213 ya, yang bermaksud manusia itu dahulunya satu umat. Lalu Allah mengutus para nabi untuk menyampaikan khabar gembira dan peringatan. Dan diturunkannya bersama mereka kitab yang mengandungi kebenaran, untuk memberi keputusan di antara manusia tentang perkara yang mereka perselisihkan. Dan yang berselisih hanyalah orang-orang yang telah diberi kitab setelah bukti-bukti yang nyata sampai kepada mereka sendiri, kerana kedengkian di antara mereka sendiri. Maka dengan kehendaknya Allah memberi petunjuk kepada mereka yang beriman tentang kebenaran yang mereka perselisihkan. Allah memberi petunjuk kepada siapa yang Dia kehendaki ke jalan yang lurus,
ataukah kamu mengira tu. Okey. Jadi sampai Allah memberi petunjuk kepada siapa yang dia kehendaki ke jalan yang lurus. Jadi dalam dua petikan ayat ini kandungan utamanya kan, ataupun cerita utamanya yang Allah Ta'ala nak sebut, iaitu kebutuhan kepada para rasul dan apa yang mereka alami bersama kaum mukminin dalam dakwah, iaitu keperluan manusia semua berhajat sangat-sangat kepada rasul kan. Dan yang kedua, apa yang mereka lalui kan, yang mereka dapat kan ketika bersama orang-orang yang beriman dalam dakwah tadi kan. Okay. Anak cucu Adam dulu berada dalam kondisi di mana mereka membutuhkan hidayah ilahi. Maka Allah memberi mereka kurnia dengan mengutus para rasul, pembawa berita gembira dan pemberi peringatan, untuk mengeluarkan mereka dari kegelapan ke cahaya, agar tidak ada alasan bagi manusia membantah Allah sesudah diutusnya rasul-rasul itu. Dan bersama sebahagian dari rasul-rasul itu Allah menurunkan kitab yang menunjukkan manusia kepada kebenaran. Okey. Jadi kalau kita cek balik ayat 213 tu, Allah Ta'ala sebut adalah manusia ni dulu-dulu kan. Apa makna dulu-dulu? Dulu-dulu ni, kok dulu-dulu manusia pertama sekali siapa? Nabi Adam AS kan, atau Adam AS. Jadi zaman Nabi Adam AS bila turun ke bumi kan bersama dengan Hawa, kemudian beranak pinak apa, jadi itu generasi pertama kan, generasi pertama. Jadi itu yang dimaksudkan kana nasu ummatan wahidah. Dulu adalah manusia dulu ummatan wahidah, umat yang satu kan, umat yang satu. Jadi apa makna umat yang satu ini? Ada beberapa pendapat kan. Ada 3 pendapat yang disebut oleh ahli-ahli tafsir berkenaan dengan dimaksudkan umat yang satu tu. Untuk kemudian dah disebut lalu kan, step by step. Ke mana tuan muda? Itu. Kemudian Allah Ta'ala mengutuskan nabi-nabi. Jadi dalam keadaan umat manusia ni dulu dia satu. Satu ni samalah kan. Bila kita masuk satu, bersatu bersama, tak ada selisih, tak ada apalah. Itu lebih kurang mudah-mudah faham kan. Bersatu hati, bersama-sama, tak ada gaduh, tak ada apa kan. Kalau gaduh sikit-sikit tu biasalah, manusia dah. Sedangkan lidah lagi tergigit. Itu P.Ramli kata, saya dah anda suara dah sedap kan. Muda ni sedap lagi. Ayah cik sedap lagi, ayah cik. Ayah cik tak ada orang ni. Pak mana tahu. Kan. Okey, jadi sikit-sikit tu biasalah manusia, tapi umum amnya manusia ni satu kan. Mana tak ada perselisihan yang besar lah. Kan. Sehinggalah Allah Ta'ala faba'athallah, maka tu maknanya selepas ada selang masa. Fa ni li ta'qib. Kalau kita ngaji bahasa Arab dipanggil li ta'qib. Ta'qib tu mana ada jarak masa. Berlaku dalam keadaan umat manusia tu sama satu, tiba-tiba satu masa kan Allah Ta'ala menghantar nabi-nabi. Dan tujuan dia hantar nabi-nabi ini adalah untuk apa? Mubasyirin. Yang pertamanya mubasyirin, memberi khabar yang mengembirakan kan. Jadi khabar yang mengembirakan ini iaitu memberitahu orang manusia hak ikut nabi, hak ikut rasul, hak taat kepada Allah, muslim beriman, dia selamat, dia akan masuk syurga. Itu mudah ayat mudah kita faham. Dan yang kedua, wa munzirin, memberi khabar yang menakutkan, khabar yang mengerikan. Apa benda khabar menakut dan mengerikan? Wahai manusia, hak mana tak mau ikut nabi, tak mau ikut rasul, tak mau taat kepada Allah, nak jadi hamba pada syaitan kan, mengutamakan kehidupan dunia lebih pada akhirat, maka tempatnya di mana? Di dalam neraka. Itu khabar menakutkan. Bukan kata khabar menakutkan, ada atu tu, ada atu depan tu. Itu kita orang Melayu dah. Sebut ada atu, jangan kan. Itu orang dulu-dulu kan. Jadi kita leni-leni zaman moden, tuan-tuan dan puan-puan kan. Jadi kalau kita ada anak-anak kan, jangan kita takutkan mereka dengan hantu. Itu orang dulu-dulu, jangan diikut kalau benda tak betul kan. Zaman ni memanglah hantu tu ada.
Tapi kita kena royak takutlah Allah kan. Jangan suruh takut hantu. Itu tak betul. Jadi khabar menakutkan di sini bukan begitu. Iaitu siapa tak taat dia akan masuk neraka. Jadi dalam keadaan manusia berada dalam tidak berselisih. Jadi umat yang satu dengan makna tidak berselisih tadi secara umumnya tiba-tiba berlaku perselisihan kan. Jadi Allah Taala hantar nabi. Di sini Allah Taala sebut fa ba'atsallahu nabiyyin, kalimah nabiyyin kan, tidak rasul kan. Kerana sebab nabiyyin itu dia lebih umum kan, dia lebih umum. Kerana sebenarnya yang kita belajar kan, nabi itu kan, di kalangan nabi itu dia ada rasul kan. Dia ada rasul. Tapi kalau di kalangan nabi itu ada yang jadi rasul kan, tapi tidak sebaliknya begitu kan. Jadi sebab tu Allah Taala sebut kalimah nabi-nabi kan, dia lebih umum, luah. Itu. Kalau sebut rasul saja, maka dia mungkin orang kata rasul tu lebih sedikit kan, bilangannya lebih sedikit, nabi tu lebih ramai. Jadi kalau sebut rasul dia mungkin tidak termasuk hak nabi tadi. Maka sebab itu Allah Taala sebut an-nabiyyin, itu dia satu sudutlah. Jadi nabi-nabi ini yang Allah Taala hantar sebab apa? Berlakunya satu ketika di mana umat tadi dia ada berlaku perselisihan kan, perselisihan. Jadi bila dihantar nabi-nabi tadi tunjuklah khabar hak baik gini, hak tak baik, hak buruknya gini kan. Dan di samping itu juga bukan setakat Allah Taala hantar nabi, dalam masa yang sama wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Allah Ta'ala turunkan juga bersama mereka tadi kitab. Bersama siapa mereka? Yakni nabi-nabi tadi Allah Ta'ala hantar kitab-kitab kan, iaitu ada kitab yang kita tahu, ada kitab yang kita tidak tahu kan. Itu. Jadi hak wajib kita tahulah empat perkara, 4 kitab. Hak lain daripada itu mungkin ada lagi tapi kita tak tahu. Kita wajib beriman secara borong, dia panggil secara borong kan, pukul rata. Adapun secara tafsir kita diwajibkan tahu kitab ni untuk siapa, kitab ni untuk siapa, kitab ni untuk siapa. Jadi begitu dalam keadaan manusia tadi berselisih, maka Allah Ta'ala hantar nabi-nabi dan rasul-rasul tadi kan. Kondisi seperti apa yang dialami manusia sebelum pengutusan para rasul dan nabi. Jadi keadaan manusia ni yang dikatakan umat yang satu ni macam mana kan? Dan bilakah berlaku perselisihan itu? Jadi hak ni ahli tafsir ada 3 pendapatnya. Jadi hak 3 pendapat ini kita sambung lain kali lah. Sebab dah masuk waktu isyak dah kan. Kalau sambung-sambung pukul 9.30 pula jadinya kan. Tinggallah saya, bukan tinggallah saya kan, bukan tinggal saya balik dulu kan, bukan tuan-tuan balik dulu. Tuan-tuan sanggup duduk, saya ni dah gerak dah tua dah kan. Jadi kita sekadar itu sajalah untuk pada malam ini. Moga-moga Allah Ta'ala menggolongkan kita kan dalam orang-orang yang beriman dan bertakwa, yang dimuliakan di hari akhirat kelak insya-Allah. Jadi sekadar itu, wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.